Hey guys, untuk video kali ni aku nak share dengan korang macam mana aku nak buat ringtone, music tu sebagai ringtone dekat dalam iPhone. Okay, so sekarang ni aku akan gunakan tools nama Trio Tools yang aku install dekat laptop Windows lah. Okay, so sekarang ni first aku akan connect USB ni kat iPhone. Okay, alright. Okay, kat sini ada beberapa ringtone aku dah letak dah. Okay, so sekarang aku akan ambil satu contoh lagu lah. Okay, contoh aku ambil lagu Usop ni lah. Just drag je kat ringtone punya folder ni. Okay, tunggu dia drag sekejap. Okay, siap dah. So, kat sini ada 4 ringtone. Lagi aku tunjuk dekat dalam aku punya handphone, okay? Okay, sekarang ni aku dalam aku punya setting handphone. So, tengok dekat sound haptic ni kat dalam ringtone. So, sekarang ni aku ada 4 dah ringtone aku. Ini yang tadi aku baru ambil. Ni yang sebelum ni ada. Okay, itu saja. Boleh letak apa-apa lagu yang korang suka, okay? Tapi make sure korang pastikan korang ada USB cable lah, kenakan USB cable dekat korang punya iPhone. Dan pastikan korang ada software Trio Tools tu. Nanti aku akan letak dekat dalam link, okay? Kat dalam description. Thank you. Jangan lupa subscribe channel aku. Bye.